Secara keseluruhannya, perancangan pembukaan semula negara secara selamat dan berperingkat atau reopening safely yang sedang diusahakan kerajaan. Bagi laluan, bagi laluan. Bagi laluan. Dalam jemaah menteri kerajaan perpaduan yang diutamakan adalah soal tata kelola dan good governance dan isu yang boleh atau langkah-langkah harus diambil untuk meringankan beban rakyat. Senarai timbalan menteri kerajaan perpaduan Datuk Seri Haji Ahmad bin Maslan, Timbalan Menteri